Untuk ngadau mantat watas tambunan, mengandu aku kosiwatan memasun, ketobian tadau tagayo do keamatan, kuma do koyutoin sana. Pot, musiko. Onsiko unuk adau tambunan tati Clarice Olvia Agustin. Pakaian tradisi yang dipakai oleh tati Clarice ialah sinombiaka rombituan tambunan yang sudah tentunya berasal daripada suku kaum tambunan. Baju sinombiaka rombituan tambunan sesuai dipakai ketika acara rasmi dan tidak rasmi seperti hari perkawinan, tadau keamatan, majlis makan malam, dan sebagainya. Baju ini dilengkapi dengan beberapa aksesori seperti siling emas, tangkong, himpegot, dan juga lung kaki. Tati Clarice Olvia Agustin atau juga dikenali sebagai Bibi memiliki ijazah sarjana muda pendidikan awal kanak-kanak dan kini bekerja sebagai seorang guru prasekolah di sebuah sekolah swasta. Hobi beliau ialah hiking, memancing dan membaca, dan bakat yang ada pada tati Clarice ialah menyanyi bermain alat muzik gong. Tati Clarice berbangsa Dusun dan sudah tentunya fasih dalam bahasa Dusun, bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Matlamat hidup beliau ialah be healthy and successful atau sentiasa sehat dan berjaya. Tepukan kami naik ke ngavi untuk unduk ngadau tambunan tati Clarice Olvia Agustin.